Orang ramai diingatkan untuk tidak membazir air, lebih-lebih lagi ketika musim kemarau yang melanda kini. Saranan dilontarkan Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, Datuk Ruslan Wahab. Jelas beliau, beberapa daerah di negeri Sabah seperti Kota Belud telah mengalami gangguan bekalan air dan orang ramai perlu memain peranan dalam memulihkan keadaan khusus ketika musim kemarau. Kita juga berharap semua orang berjimatlah dalam menggunakan air sebab cuaca panas sekarang ini kan, dan banyak orang gunakan air. Jadi semua sekali kita menyarankan supaya menjimat penggunaan air. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Apresiasi dan Sambutan Tahun Baru Cina, Anjuran Angkatan Pertahanan Awam Pulau Pinang. Hadir sama Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Pulau Pinang, Pang Ahli. Beliau diminta mengulas tentang gejala cuaca panas di mana beberapa negeri kini berdepan kemungkinan air surut di empangan dan berlaku masalah kekurangan air.